mata ilmu adalah merupakan pelaksanaan mod kemasukan baru isi rumah 40% terendah di bawah dasar baharu yang diperkenalkan mulai pengambilan sesi 2013-2014. Program ini bertujuan memastikan calon pelajar daripada keluarga berpendapatan rendah daripada pelbagai lokasi bandar dan luar bandar, serta kumpulan yang kurang mendapat manfaat pembangunan, diberi sokongan dan peluang sewajarnya untuk menjadi ahli yang dihargai. Pelajar daripada kumpulan ini diberi peluang untuk melanjutkan pengajian di peringkat ijazah sarjana muda di IPTA. Dalam siaran Lensa Siswa kali ini, kami akan berkongsi dengan anda lebih lanjut lagi berkenaan meraih permata ilmu di Bumi Kenyalang bersama UNIMAS. Pelajar yang ditawarkan tempat pengajian di UNIMAS di bawah program meraih permata ilmu ini berbeza dengan mod pengambilan pelajar biasa. Ini kerana mereka dipilih di kalangan warga Sarawak yang mempunyai latar belakang keluarga yang susah, di samping calon wajib memenuhi syarat kelayakan akademik yang ditetapkan universiti. So, perkara ini telah pun bermula sejak tahun lepas, di mana pada tahun lepas di UNIMAS kita telah pun mengambil ramai yang tergolong di bawah isi rumah 40% terendah. Hasrat murni program ini adalah untuk membebaskan keluarga yang berpendapatan rendah serta menghadapi kesukaran dalam kehidupan harian mereka agar mampu keluar daripada pola kesukaran sedia ada kepada bentuk kehidupan yang lebih berjaya. Sekarang kita berada di kampung salah seorang pelajar yang telah menerima tawaran untuk pengajian di UNIMAS, yaitu adik Shamira binti Hud. Dan ini adalah suasana kampung di Kampung Gobel, dan difahamkan bahwa Shamira berada di jeti ini dan baru saja menghantar bapa beliau ke laut untuk menangkap ikan. Pendidikan di peringkat pengajian tinggi menjanjikan harapan perubahan hidup yang lebih cerah. Peluang yang disediakan hanya akan mampu merealisasikan hasrat murni ini jika disertai usaha dan kesungguhan pelajar yang terpilih. Suatu hari, permata yang dicari ini pasti mampu bersinar dan menjadi pemangkin kepada perubahan dalam keluarga, masyarakat dan negara. Alhamdulillah. Kita bersama dengan adik Shamira binti Hud dan dia telah ditawarkan program ijazah sarjana muda dalam perancangan dan pengurusan pembangunan di Fakulti Sains Sosial. Dan kita akan bertanyakan beberapa soalan kepada adik Shamira. Adik Shamira, apakah pengalaman saudari setelah menerima tawaran? Saya rasa terkejut dengan tawaran UNIMAS. Pertama kali saya memohon melalui guru yang melalui internet. Kebanyakan universiti telah keputusan yang telah di melalui IPU itu. Saya rasa kecewa sebab keputusan tidak menyukai saya. Saya rasa bersyukur sebab pihak UNIMAS telah menghubungi saya dan memberitahu saya telah mendapat tawaran untuk melanjutkan pelajaran ke UNIMAS. Apakah perasaan makcik bila mendapat tahu bahawa anak makcik mendapat tawaran di UNIMAS? Bangga lah. Ada rasa tapi juga mikir segi kewangan ini. Apakah harapan makcik kepada anak makcik? Apalah mintanya, belajar benar-benar, jangan nak kontingan apa, warna. Sumber kewangan untuk membiayai pengajian adalah isu utama yang memberi kerisauan kepada keluarga pelajar yang terpilih. Pelbagai sumber kewangan
disediakan dan UNIMAS tidak berkecuali dalam menjaga kebajikan kewangan pelajar. Pelajar-pelajar yang layak dipertimbangkan untuk mendapat bantuan kebajikan ini dari tiga aspek, iaitu yang pertama ialah sama ada pelajar layak untuk diberi bantuan dari aspek sara diri ataupun sara hidup, iaitu wang saku. Selain daripada itu, membantu pelajar-pelajar untuk membayar yuran pengajian dan juga membantu pelajar untuk membayar yuran kolej. Jadi itu pun bergantung kepada latar belakang dan isu pelajar-pelajar setelah kita menemuduga pelajar tersebut. Segala maklumat berkaitan dengan permohonan bantuan kebajikan pelajar ini, pelajar-pelajar digalakkan untuk datang ke unit kaunseling dan kebajikan pelajar di Pusat Himat Pelajar Aras 2 Bangunan HEPA. Salah satu cabaran utama ialah mengenal pasti latar belakang calon-calon yang berkelayakan. Cabaran seterusnya pula ialah untuk menjejaki lokasi kediaman calon-calon yang kebanyakannya sukar dihubungi dan perlu melalui pengangkutan jalan air serta jalan yang jauh daripada kemudahan jalan raya. Namun UNIMAS telah menggagahkan langkah menjejaki mereka di seluruh pelosok bahagian-bahagian di Sarawak, dari rumah-rumah panjang, rumah kedai ke pondok usang demi meraih permata yang bernilai. So, insyaAllah pada tahun ini contohnya, kita akan teruskan usaha kita untuk memastikan calon-calon yang layak di bawah kategori isi rumah 40% terendah ini akan terus dapat kita bantu supaya hasrat untuk meningkatkan pendapatan mereka nanti tercapai. UNIMAS mengalu-alukan sebarang cadangan daripada orang awam sekiranya mengenali dengan rapat calon-calon yang berkelayakan dan memenuhi syarat untuk ditawarkan melanjutkan pengajian di UNIMAS di bawah program Meraih Permata Ilmu. Dalam meraih permata ilmu, permata harus digali, ilmu harus dicari, usaha dan tawakal harus selari. Suatu hari nanti, permata pasti menyinari kehidupan yang lebih bererti. Sekian sahaja lensa siswa kali ini di Bumi Kenyalang. Salam UNIMAS ku sayang dari kami seluruh warga Universiti Malaysia Sarawak. Salam hormat.